Bila dah darat ni, okey, bila dah darat ni, lepas tu masukkan ni, dah masukkan tu, jangan tambah 2, tambah 3. Okey, semua faham? Faham. Go. Ni cak. Kerja semua, kerja rumah malam ni go. Pak. Acak. Woi. Ah, habis. Kelai. Kan. Habis. Ini 27, ada 3 ada 3 kuasa 3, 28 ada kuasa 3, 29 ada kuasa 2, 30 ada kuasa bla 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 sampai 6. 8. Collective now is a noun which describes people, groupings, and human phenomena. Usaha. Peristiwa penatangan 15 Julai 1831. Beliau menyerang dengan 150 sepuluh yang diketuai oleh Kapten Willy. Ya. Doa. Hey!